TV KPM. Hello, assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya hari ini Husanda Wani Carey ah, dalam sukses SPM. Okey, hari ini subjek kita akan belajar Wani nak bagi tu teruslah subjek yang ah, agak mencabar juga. Yang Wani pun pernah ambil subjek ini pada waktu SPM dulu. Iaitu subjek prinsip perakaunan buku catatan pertama siri 2 tapi sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita hari ini Wani nak update mengenai dengan kes covid kita pada hari ini iaitu sebanyak 8574 kes dan di sini Wani ingin ingatkan kepada anda semua untuk sentiasalah patuh pada SOP yang telah ditetapkan. Bagaimana bagaimana caranya sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitok muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter dan ingat ya, jika tiada urusan penting jangan keluar rumah. Sama-samalah menjadi rakyat yang bertanggungjawab. Okey, baiklah hari ini kita nak terus pergi kepada profil guru kita nak tahu siapa yang akan mengajar prinsip perekaunan hari ini. Jadi jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. selama 20 tahun dalam mengajar prinsip perakaunan ha seperti yang anda saksikan profil guru kita hari ini banyak sangat anugerah Perkhidmatan cemerlang yang telah dianugerahi kepada guru kita Cikgu Islina. Assalamualaikum, apa khabar Cikgu? Assalamualaikum ni, kawan baik. Terima kasih. Sama-sama Cikgu. Selamat datang ke Studio Sukses dan ini kali pertama kita bersua betul ya, Cikgu. Ya, first time ni Wanmi, ha, ha ah. Cikgu, okay, hari ini sebelum saya nak tanya Cikgu lah apa yang ingin difokuskan dalam subjek hari ini, okay. terlebih dahulu Wani ingin menjemput Cikgu ke meja istimewa kita okay. untuk kita membuat sanitasi tangan di sini mm -hmm. kerana Wani dah sediakan hand sanitizer untuk Cikgu. Okay. Cikgu dah pakai, Wan ni pun dah pakai. Dan sekadar ingatan, kita akan kekal memakai pelitup muka sepanjang rancangan ini berlangsung, ya, Cikgu? Ya, Okey, baik. Sekarang ni nak tanya Cikgu lah. Okay. Ha, mengapa Cikgu pilih buku catatan pertama? Penting tak sebenarnya nak kuasa ini, Cikgu? Okey, buku catatan pertama adalah modul yang keempat uh, dalam uh, silibus tingkatan empat. Mm -hmm. okay, merupakan proses yang kedua dalam kitaran perekaunan. Okey, mm -hmm. jadi ini memang sangat penting. Okey sebab bila di tingkatan empat, murid-murid kena belajar proses perakaunan yang lengkap. Uh -huh. Jadi ini adalah proses yang kedua, peringkat yang kedua. Okey, okay, jadi nak teruskan dengan peringkat-peringkat yang lain, uh, pelajar kena expert yang ni dulu. Kiranya inilah asas prinsip perakaunan. Ya, jika antaranya. tidak kuasai tak uh -huh. bolehlah nak buat seterusnya, terus ya, tak boleh nak meneruskan. Hmm, uh -huh. Dengar okay. tu pentingnya tajuk kita hari ini. Jadi sebelum kita nak teruskan, kita nak dengar dulu pandangan calon SPM mengenai subjek prinsip perakaunan. Mari kita. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dalam prinsip rekod yang saya pelajari Saya lebih suka kepada tajuk buku catatan pertama Buku catatan pertama ini adalah perhentian Ataupun perekodan pertama dalam sebuah urus niaga Dengan buku catatan ini membolehkan sebuah urus niaga itu Lebih mudah diuruskan dan sistematik dengan mempelajarinya juga, saya dapat membezakan akaun-akaun dengan lebih baik dan lebih jelas. Saya harap pelajar program di luar sana dapat memahaminya dengan baik dan jelas. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya suka belajar tajuk buku catatan pertama Kerana semua dokumen perniagaan dan urus niaga Akan dicatatkan terlebih dahulu Di dalam buku catatan pertama ini Oleh sebab itu Saya dapat merekod semua urus niaga Secara lebih sistematik Harapan saya untuk SPM 2021 Agar semua calon berjaya skor A+, Dalam subjek prinsip perekaunan Dan subjek-subjek yang lain Topik keempat yang saya pelajari di dalam tingkatan empat ialah buku catatan pertama. Di dalam topik ini, saya telah pelajari tentang buku tunai, buku tunai runcit dan jurnal iaitu terbahagi kepada dua, jurnal am dan jurnal khas. Saya sangat suka akan tajuk ini kerana ia dapat dipraktikkan dalam urus niaga di dalam kehidupan seharian. Oleh sebab itu semua rakan perlulah memahami kegunaan DCP ini di masa hadapan. Seterusnya, semua rakan perlulah memahami konsep dan teori topik ini dengan sebaik-baiknya. Dide TV KPM itu dah kita dah dengarkan pandangan calon SPM mengenai prinsip perakaunan. Ah, cikgu dalam ni buku catatan pertama. Kita akan menggunakan jurnal, betul ya? Ah, pandai Wan betul. Antaranya ialah channel lah. Antara uh -oh. dokumen pertama yang perlu dibuka oleh murid-murid kita. Ah, <laughs> ya, yeah, buku catatan pertama. Okey. Yeah, okay. jadi sebelum kita teruskan dengan mengetahui teknik dan tips yang akan diberikan oleh guru kita hari ini, kita nak berehat seketika dulu dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPN 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini Prinsip Perakaunan Buku Catatan Pertama Siri 2 bersama dengan guru kita hari ini Cikgu Islina Binti Bakar selaku pegawai perkhidmatan pendidikan Baik Cikgu, Cikgu mesti dah tahu dah biasa datang ke Didik TV kan Cikgu Semua kita punya program ini mesti akan ada murid yang akan bersama dengan kita sepanjang program kita berlangsung Jadi kita nak bawakan enam murid bersama-sama dengan kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putra Perdana Puchong Selangor. Dipersilakan semuanya. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar adik-adik? Semua sehat? Sehat. Waalaikumsalam. Oh, ah, tu muka muka tu senyum sikit. Ah belajar petang-petang ni, Kak Wani faham perasaan anda. <laughs> Okey. Jadi di sini Kak Wani diberitahu ada dua sekolah yang berbeza, betul eh, Cik ya cikgu? Ya, betul. Okey, jadi mungkin anda boleh perkenalkan nama sekolah anda dan juga cita-cita memandangkan hari ni subjek akaun, mana tahu ada yang nak jadi accountant ke? Ah, jadi jom kita nak mulakan dengan Amirul. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Amir Edwen bin Azman dari SMK Pencak Perdana. Cita-cita saya untuk menjadi seorang accountant. Ah, tu dia baru cakap tadi. Okey, ni accountant pada masa akan datang. Okey, baik Amirul. Serius kita ada Syazwan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Syazwan bin Muhammad Zabawi. Ah, saya dari SMK Pencak Perdana. Ah, cita-cita saya ingin menjadi accountant accountant juga. Okey, baik Syazwan. Seterusnya kita nak tanya Hafiz. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Hafiz Izwan bin Muhammad Ali. Saya daripada SMK Putera Perdana. Saya menjadi accountant juga. Ha, ni semua nak jadi accountant ni sebab kita belajar accountant ke macam mana ni? Okey, tak apa. Nanti kita tanya mereka Aa, ya, Cikgu. Okay. Seterusnya kita nak sambung dengan Azim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Abdul Azim bin Azmi daripada Sekolah Agama Menengah Bandar Baru Sarat Tinggi Sepang Selangor. Cita-cita saya nak jadi seorang guru. Seorang guru. Baik, lain sikit daripada rakan-rakan yang lain. Kita nak sambung dengan Faris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Faris Danish bin Patli dari Sekolah Agama Menengah Bandar Baru Sarat Tinggi. Cita-cita saya untuk menjadi seorang pakar IT. Pakar IT, pakar ekonomi. Itu dia, pakar IT bukan pakar ekonomi. Okey, Baik Faris, terima kasih. Dan akhir sekali kita ada Amar. Silakan Amar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Amar Hakim bin Ambiah dari Sekolah Samban Nabarul Salat Tinggi. Cita-cita saya pula nak jadi cikgu NMAT. Wow, Cikgu at Max. Okey, baik. Kita dah berkenalan dengan keenam-enam murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putra Perdana Pucang Selangor dan Sekolah Agama Menengah Bandar Baru Salat Tinggi Sepang Selangor. Jadi, kalau anda semua sudah bersedia, boleh tak Kak Wani nak minta anda tunjukkan thumbs up di depan kamera macam ni dengan senyuman yang paling panjang hari ini. Macam ni. Okey. Alah comel-comel semua cikgu. Okey, <laughs> jadi kalau anda sudah sedia, cikgu dah sedia ya. Okey, Wani. Okay, jom kita mulakan dengan belajar prinsip perakaunan hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, terima kasih Wani. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua anak-anak murid cikgu yang sedang berada di rumah dan juga ada anak, anak murid cikgu yang bersama-sama dengan cikgu dekat studio hari ini. So pada hari ini kita akan belajar modul 4.0 buku catatan pertama siri kedua. Okey, ini bermakna Uh, dalam slot yang lepas, cikgu dah ajar siri satu. So, hari ini adalah sambungannya. Tetapi sebelum kita sambung, kita revise kembali, kita ulang kembali apa yang telah dipelajari. Nota-nota penting dalam kelas yang lepas. Okey. Apakah itu buku catatan pertama? Ataupun kita panggil sebagai BCP lah ringkasnya. Okey, buku catatan asal yang merekodkan semua urus niaga perniagaan. Okey. Okey, ada tiga jenis buku catatan pertama. Yang pertama ialah jurnal yang terbahagi kepada dua iaitu jurnal am dan jurnal khas. Yang kedua ialah buku tunai dan yang ketiga ialah buku tunai runcit. Okey, sekarang kita nak tengok dulu apakah itu jurnal am. Okey, dekat sini cikgu ada tiga soalan. Jadi, cikgu nak tanyalah dekat anak warik cikgu. Ha, awal nak tanya ni, anak tanya dulu sebab ni ulang kaji dulu. Okey, apakah tujuan penyediaan jurnal am? apakah urus niaga yang direkodkan dalam jurnal am dan nyatakan dokumen berkaitan. Jadi cikgu nak tanya anak murid cikgu yang sama-sama dengan cikgu kat studio hari ini, siapa nak jawab ketiga-tiga soalan ini? Seorang jawab tiga. Ah, ha, ha, jawab Shazwan. tiga. Okey Syazwan angkat tangan. Okey cuba Syazwan. Okey uh, jadi uh, soalan yang pertama uh -huh. iaitu apakah tujuan penyediaan jurnal am? Jadi tujuan penyediaan jurnal arm ni ialah untuk merekod semua urus niaga yang tidak boleh direkodkan dalam buku catatan pertama yang lain. Okey. Dan soalan kedua, apakah urus niaga yang direkodkan dalam jurnal arm? Antara uh, urus niaga yang perlu direkod ialah yang pertama iaitu catatan pembukaan. Okey. Yang kedua, uh, ian dan jualan aset bukan semasa secara kredit. Dan yang ketiga, ambilan barang niaga dan aset bukan semasa oleh pemilik Yang keempat model tambahan selain tunai dan bank Dan yang terakhir sekali iaitu catatan penutupan Dan soalan terakhir iaitu nyatakan dokumen yang berkaitan Dokumen yang berkaitan mengenai urus niaga Yang saya sebutkan tadi Iaitu dokumen memo Kecuali belian aset bukan semasa secara kredit Menggunakan dokumen invoice asal Dan jualan aset bukan semasa secara kredit Menggunakan invoice salinan Terima kasih. Wow, baguslah Syazwan. Sangat lengkap ya jawapan Syazwan. Okey, sekarang kita nak tengok betul tak Syazwan jawab ketiga-tiga soalan cikgu ni tadi. Okey, yang pertama, apakah tujuan kita sediakan jurnal arm? Syazwan kata untuk merekod semua urus niaga yang tidak boleh direkodkan dalam buku catatan pertama yang lain. So tadi kita ada tiga jenis buku catatan kan? Betul. So Urus niaga yang tak boleh masuk dalam jurnal khas, tak boleh rekod dalam buku tunai, tak boleh rekod dalam buku tunai runcit, maka kita akan rekodkan dia di dalam jurnal am. So, apakah urus niaga tersebut? Syazwan dah sebut dah ni tadi semua. Yang pertama, dia kata catatan pembukaan. Yang kedua, belian dan jualan aset bukan semasa secara kredit. Yang ketiga, ambilan barang niaga dan aset bukan semasa oleh pemilik. Yang keempat, modal tambahan selain tunai dan bank. Dan yang kelima, catatan penutupan dan dokumen yang berkaitan Syazwan kata semua memo kecuali untuk belian aset bukan semasa secara kredit invoice asal dan jualan aset bukan semasa secara kredit invoice salinan. So mm -hmm. perfect jawapan Syazwan. Okey tanya Syazwan. Okey now kita pergi kepada yang seterusnya. Okey channel khas pula. Okey channel khas masih lagi dalam kategori BCP yang pertama iaitu channel. Okey terbahagi kepada enam. Kita ada yang pertama channel belian. Yang kedua, jurnal pulangan belian. Ketiga, jurnal jualan. Keempat, jurnal pulangan jualan. Kelima, jurnal penerimaan tunai. Dan keenam, jurnal pembayaran tunai. So, setiap satu ni fungsi dia tak sama. Tujuan penyediaan dia ada berbeza lah. Okay, mm -hmm. now kita nak tengok. Okay, apakah tujuan ataupun fungsi kita sediakan setiap jurnal hasil ni? Okay, untuk jurnal belian. Okay, dalam soalan, kalau kita, kita tengok dalam soalan. Kita nampak dalam soalan tu ada invoice asal. So, bila invoice asal, kita tahu kita tengok, oh kita beli barang niaga secara kredit. Okey. Okey, kalau kita nampak invoice asal dalam soalan, so kita kita tahu urus niaga itu adalah belian barang niaga secara kredit dan okay. juga nota debit asal. Kalau nota debit asal urus niaga yang terlibat ialah okey, charge tambahan oleh pembekal secara kredit kepada kita. So kalau kita nampak dua dokumen ni yang merujuk kepada dua urus niaga ni tadi, maka kita kena rekodkan dia ke dalam jurnal belian. Okey, manakala jurnal pulangan belian, okey, kalau dalam soalan kita nampak ada nota kredit asal. Okey itu menunjukkan bahawa urus niaga yang berlaku ialah kita buat pulangan barang niaga kepada pembekal. Uh -huh. Kalau kita nampak dokumen ini dan ini urus niaganya maka kita akan rekodkan ke dalam jurnal pulangan belian. Okey next. Kita tengok pula jurnal jualan. Okey jurnal jualan untuk apa? Untuk kita rekodkan jualan barang niaga secara kredit. Okey kita jual barang niaga kepada pelanggan secara kredit maka kita akan rekodkan ke dalam jurnal jualan. Dan jika ada charge tambahan yang kita kenakan kepada pelanggan secara kredit, juga kita akan rekodkan ke dalam jurnal jualan. Siapa so, dokumen terlibat? Kalau tadi invoice asal dan nota debit asal kan? Uh -huh. So untuk yang ini invoice salinan dan nota debit salinan. Salinan. okey. Jurnal pulangan jualan untuk rekod apa? Untuk merekod pulangan barang niaga daripada pelanggan kepada kita. Kenapa pelanggan buat pulangan? Okey, mungkin barang niaga tersebut pecah ke, patah rosak. ke, rosak. Okey, uh -huh. so dia pulang. So bila itu berlaku? maka kita akan keluarkan nota kredit salinan. So, bila pelajar nampak dokumen nota kredit salinan, maka kat mana nak record? Record dalam jurnal pulangan jualan. Mm -hmm. Okey. Yang terakhir, yang ketiga ni untuk uh, jurnal khas, kita ada jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Okey, apa fungsi dia? Untuk merekod semua penerimaan tunai dan cek. So, kalau kita ada terima apa-apa uh, duit dalam bentuk tunai ataupun cek, kita akan rekod dalam jurnal penerimaan tunai. Kalau kita buat bayaran pula, bayaran secara tunai ataupun cek, kita akan rekodkan ke dalam jurnal pembayaran, pembayaran tunai. So apakah dokumen? Kalau kita tengok dalam soalan, kita tengok dalam soalan kalau nampak dokumen ni semua, so kita kena tengoklah kita terima ke kita bayar. Okey, kalau kita terima, kita rekod dalam jurnal penerimaan tunai. Kalau kita bayar, kita rekod dalam jurnal pembayaran tunai. Okey, clear tak dekat situ? Clear kan Wan ni? Betul cikgu. Okey, sekarang kita pergi kepada seterusnya. Okey, sekarang kita dah beralih kepada buku catatan pertama yang kedua iaitu buku tunai. So, cikgu ada soalan lagi dekat sini. Apakah tujuan penyediaan buku tunai dan nyatakan dokumen berkaitan? Okey, cikgu nak tanya anak murid cikgu ni, siapa nak jawab soalan yang kedua ni? Buku tunai. Ah, siapa saya nak cuba? Cikgu. Ah, cikgu. Okey, silakan. Amar okay. ah, Amar Hakim, Amar okay. Hakim. Ah. ah Okey, soalan pertama tu, apakah tujuan penyediaan buku tunai? Tujuan penyediaan buku tunai adalah untuk merekod penerimaan dan pembayaran tunai atau cek dalam semua urus niaga perniagaan. Ah, dokumen berkaitan pula, ah macam cikgu cakap tadi, ah slip daftar tunai, slip bank, slip transaksi perbankan elektronik, bil bayaran memo bil tunai keratan cek resit baucer pembayaran dan juga baucer tunai runcit. Okey. Terima kasih. Okey, thank you. Terima Amar. kasih Amar. Thank you Amar. Okey, sekarang Amar cakap apa? Apakah tujuan penyediaan buku tunai? Amar kata untuk merekod penerimaan dan pembayaran tunai atau cek dalam semua urus niaga perniagaan. Dan apakah dokumen terlibat? Amar kata sama macam cikgu sebut tadi dia kata, iaitu yang dalam senarai inilah tadi. Mm -mm. So nampak tak murid-murid? fungsi buku tunai dengan fungsi jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai sama. Aa, sama kan? Tadi kita kata apa? Jurnal penerimaan tunai nak rekod apa-apa duit yang kita terima, mm -hmm. jurnal pembayaran tunai untuk rekod apa-apa yang kita bayar. So yeah. sama juga dengan buku tunai. Sebab tu cikgu cakap, kalau dalam soalan kamu, kalau dia dah minta jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai, maka buku tunai dia tak minta dah. Hmm. Ah, ha, tak diminta dah buku tunai. Tapi kalau soalan minta buku tunai, maka kamu kena sediakan buku tunai, jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai tak perlu. Ah, uh -huh. ha, salah satu saja. Okey? Okey, bagus ya Amar. Kita pergi kepada yang seterusnya. Ini adalah buku catatan pertama yang ketiga, iaitu buku tunai runcit. So sekarang cikgu nak tanya, apakah tujuan penyediaan buku tunai runcit? Okey dan nyatakan dokumen yang berkaitan. Okey, siapa nak jawab yang uh, ini? Siapa nak jawab? Okey, Amirul. Uh, Amirul nak jawab. Okey, Amirul. Okey, cikgu. Tujuan buku tunai runcit ialah satu buku untuk kita rekodkan pembelajaran dengan jumlah yang kecil. Ah, uh, dokumen yang berkaitan ialah ah uh, bil tunai, bauci tunai runcit dan slip daftar tunai. Terima hmm. kasih. Okey. Okay. Okay, Terima kasih, Amirul. Kata, kita saya Amirul, Amirul Amiru cakap apa? Apakah tujuan penyediaan buku tunai runcit? Amirul kata untuk merekod pembayaran amount kecil yang kerap berlaku dalam perniagaan. Mm -hmm. Okey, maksudnya belanja-belanja kecil yang biasanya jumlah dia di bawah 100 lah. Okey, di mana penggunaan cek adalah tidak sesuai, mm -hmm. maka kita kena gunakan buku tunai runcit. Dan apakah dokumen yang berkaitan dengan uh, urus niaga untuk uh, buku tunai runcit ini? Yang pertama kita ada bill tunai. Yang kedua kita ada slip daftar tunai dan yang ketiga kita ada voucher tunai runcit. So kalau nampak tiga dokumen ni kita tengok jumlah tu. Kalau jumlah dia kecil kita akan rekodkan ke dalam buku tunai runcit. runcit. Okey. Okey. So kita dah selesai dah ulang kaji yang uh, siri satu hari tu. Sekarang kita masuk uh, apa yang cikgu nak ajar pada hari ini ialah okey. Jom kita belajar lagi. Okey, yang pertama cikgu nak tunjuk macam mana cara nak menutup general hash. Yang kedua, bagaimanakah cara untuk mengimbangkan buku tunai dan menyatakan kedudukan baki tunai serta baki bank. Dan yang ketiga, kita nak jumlahkan laju analisis, mengimbangkan buku tunai runcit dan merekodkan rekupmen. Jadi ha, so yang hari ini kita nak selesaikan semua kita punya buku catatan pertama. Uh -huh. Okey, sekarang kita tengok. Okey, ini adalah contoh jawapan yang akan diberikan oleh pelajar, okey dalam exam mereka lah. Ini jawapannya sangat complete lah maksudnya tetapi belum diselesaikan lagi. So kita okay. nak minta pelajar-pelajar uh, cikgu ni tolong selesaikan. Okey, ini adalah apa? Ini adalah jurnal arm. Okey, jurnal arm ini uh, nampak macam dah siap kan tapi sebenarnya ada lagi yang belum siap. Ada lagi perkara yang perlu direkodkan. Jadi cikgu nak minta siapa nak cuba jawab? Macam siapa mana lagi cara? boleh cuba? Akik okay, macam ni cara kita nak selesaikan jurnal am kita ni. Faris nak cuba silakan Faris. Okey Faris nak cuba. Ah uh, cikgu yeah. uh, pada satu hari bulan tu kita kena jumlahkan uh, pada kedua-dua ruangan debit dan kredit tersebut. Uh, kalau kita lihat pada ruangan debit tu ah uh, ada sat, dia ada lebih daripada satu uh, catatan akaun. So kita kena jumlahkan nilai-nilai yang ada kat situ uh, untuk dapatkan nilai dia. Okay. Uh, sebagai contoh uh, kalau dekat uh, dalam jurnal tu ada 32000 kita tambahkan dengan 5000 tambahkan dengan 12000 so nanti kita akan dapat uh, 49000 dan kita boleh letak jawapan yang kita dapat tadi di bawah bahagian debit tersebut tu so, untuk bahagian kredit pula uh, kita just turunkan saja nilai 49000 tu sebab uh, sebab dia punya uh, nilainya sama balance tu so, manakala pada 7 hari bulan pula uh, kita tak payah uh, jumlah kira tak, tak payah kira jumlahnya sebab uh, kedua-dua Uh, bahagian kredit dan debit tu uh, nilai dia uh, tidak mempunyai lebih daripada satu catatan akaun. Terima kasih. Okey, okay. terima kasih Faris. Okey Faris, okay, apa yang Faris cuba nak sampaikan kat sini ialah okey kalau kita tengok channel Am ni, kita ada dua urus niaga iaitu pada Julai 1 dan pada Julai 7. Okey, satu hari bulan Julai dan 7 Julai lah. Okey untuk 1 Julai itu ini sebenarnya adalah catatan pembukaan sebenarnya Okey uh -huh. so kita tengok dekat bahagian debit ada tiga akaun dicatatkan Kita ada akaun bank, kita ada akaun tunai dan kita ada akaun lengkapan Ada tiga akaun dekat situ Manakala dekat sebelah kredit ada satu saja. So bila pelajar nampak dalam uh, jawapan pelajar Kalau ada mana-mana belah sama ada debit ataupun kredit Yang catatannya melebihi satu akaun hmm. ha, Contoh macam Julai 1 ni lah Jadi kita kena jumlahkan dia So sekarang kita tengok kalau dekat Julai 1 bahagian debit kita ada tiga akaun di sini, 32000 untuk bank, 5000 untuk tunai dan 12000 untuk lengkapan. So yang tiga ni kita kena jumlahkan dia. Mm -hmm. Okey, dan kena bila kita, tambah kita dia. Ah, kena tambah. So bila tekan kalkulator tu kita akan dapat jawapan apa? 49000. Mm -hmm. So kita tulis nanti dekat bawah tu 49000 nanti cikgu tunjuk. Dan dekat sebelah kredit sebab ada satu saja, so kita just turunkan je lah angka tu. 49000. bawa ke bawah. Ah, bawa mm -hmm. ke bawah, turunkan ke bawah. Okey untuk tujuh hari bulan pula, okay, kalau kita tengok dekat sini, dekat jabit hanya ada satu catatan akaun. Dekat kredit hanya ada satu catatan akaun. Jadi ianya tak perlu dijumlahkan. Tinggalkan je macam tu, Dah betul dah itu. Mm -hmm. ah, okay? Cuma yang lebih daripada satu je kita akan jumlahkan. Kita akan tambahkan dapat jumlah. Dan letakkan di bawah. So macam inilah nanti jawapan dia. Ya. Yeah. Okey, kita akan letakkan jumlah tu 49000 tu di kedua-dua belah debit dan kredit. So untuk Julai 7 tak perlu dah selesai. Mhm. Mm Okey, sekarang kita pergi kepada yang seterusnya iaitu jurnal belian. Okey, untuk jurnal belian ni kalau kita tengok macam dah complete tapi sebenarnya masih ada lagi yang perlu diselesaikan. Okey, jurnal belian ni untuk apa tadi? Untuk kita rekod belian barang niaga secara kredit, kredit. daripada pembekal. Okey, so sekarang kita beli daripada siapa? Kita beli daripada tiga orang pembekal ni lah. Yeah. Pemburu FIFA, pembekal Lisa dan Mary Trading. Okey, sekarang cikgu nak tanya, siapa nak tolong cikgu selesaikan? Macam mana cara nak tutup jurnal belian ni? Siapa hmm. nak tolong tutup jurnal belian? Hafiz. Okey, Hafiz. Hafiz, boleh cuba Hafiz? <laughs> Hafiz excited betul hari ni Hafiz. Ah, <laughs> uh, okey, mula-mula sekali kita kena letak tarikh dia. Tarikh 21 Julai. Sebabkan Julai tu last secara bulan. Lepas tu sebelah dia dekat bahagian putih Kita letak account belian Sebab kita buat jenis belian Dan yang akhirnya -akhir kali nak cari jumlah dia Kita kena totalkan semua yang kat atas Tambah sikit dapat Sampai depan dia 7757 okay. Okay, itu jawapan yang diberikan Hafiz. Hafiz ulang sekali lagi berapa jawapan akhirnya? 7757. 7757 betul. Okey. Okey, cikgu betul. itu jawapan Hafiz tapi okay. sebelum kita nak bagi cikgu reveal the answer, apa kata kita berehat seketika dan kita bagi mereka buat sekali lagi betul ke itu jawapannya. Okay. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Dedek TV KPM. Dedek TV. KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Carey dalam subjek prinsip perakaunan buku catatan pertama Siri 2 bersama dengan guru kita Cikgu Islina binti Bakar dan enam murid dari dua sekolah yang berbeza bersama-sama dengan kita hari ini. Jadi subjek hari ini kita nak belajar buku catatan pertama dan kita telah sama-sama buat soalan untuk jurnal dan sekarang ni kita nak sambung dengan jawapan jurnal belian yang diberikan oleh Hafiz sebentar tadi. Dipersilakan Cikgu. Okey, Terima kasih, Wani. Okey, sekarang kita nak tengok betul ke tidak jawapan Hafiz tadi. Dia kata apa jawapan dia tadi? 7-7, 5-7. Jom kita simak. Ha, Betul? Betul. Ha, 7-7, 5-7. So, macam mana cara kita nak tutup jenis-jenis khas ini? Okey, contohnya seperti jenis belian ini. Okay, yang pertama, kita kena masukkan dulu tarikh hari terakhir dalam bulan tersebut. So, sekarang kita sedang buat bulan Julai, kan? So, dalam bulan Julai, tarikh terakhir ialah 31. Jadi, kita kena tulis 31 kalau bulan uh, Jun 30 kita tulis 30. Kalau Februari 28 kita kena tulis 28. Kalau tahun lompat 29 tulis 29. Mm -hmm. Okey so kita kena uh, sebab kalau silap dekat situ nanti jawapan yang lain tak akan dapat markah. Okey. Okay. So sekarang 31 hari bulan Okey, kemudian uh, kita tengok dekat situ butir dia ialah akaun belian. Kenapa akaun belian? Sebab kita nak tutup jurnal belian. Uh -huh. So, kita, kita tulis akaun belian sebab nanti kemudian kalau kita nak hantar ke ledger, kita akan hantarkan jawapan 7757 ni ke dalam akaun belian. Akaun belian. Okey, dan jumlahnya kita jumlahkanlah ketiga-tiganya dan Hafiz dah bagi jawapan tadi iaitu 7,757. Okey, kita tengok yang seterusnya. Okey, jurnal jualan. So untuk jurnal jualan proses dia sama sahaja macam jenis belian tadi di mana kita kena letakkan tarikh terakhir dalam bulan Julai iaitu 31 butir dia apa so ini jenis jualan kan so kita kena tutup dengan akaun jualan uh -huh. dan kita akan jumlahkan kedua-dua jumlah ni tadi so kita tengok jawapannya uh, macam tu cara nak tulis dia okey 31 okay. hari bulan akaun jualan dan jumlahkan dia okey next kita pergi kepada ke okay, jurnal pulangan belian Okey, jenis pulangan belian tu apa? Untuk kita rekodkan apa-apa belian barang niaga kita yang rosak ke, yang pecah ke, kita pulangkan semula kita kepada pembekal. So, kita kena rekod dekat sini lah, dekat jenis pulangan belian. So, cara yang sama, kita akan letakkan hari terakhir dalam bulan Julai iaitu 31, butir dia ialah apa? Akaun pulangan belian. Okey, dan kita akan jumlahkan, jumlah 280, kita akan tambah dengan 184. So, apakah jawapannya? Uh, macam tu cara dia. Okey, 464. Okey, dan yang seterusnya untuk jurnal pelanggan jualan. Okey, dekat sini ada satu saja. Okey, Kafe Fazli ni siapa? Ini adalah pelanggan kita. Kita dah jual barang niaga kepada dia, mungkin ada barang yang rosak. Jadi, hmm. Kafe Fazli pulangkan semula kepada kita. So, kita kena rekodkan di mana? Dalam jurnal pelanggan jualan. So, macam mana cara nak tutup? Sama juga. Letakkan hari terakhir dalam bulan Julai iaitu 31, butirnya ialah akaun pulangan jualan. Dan jumlahkanlah. Cuma ada satu sahaja kan 127. So kita tulis 127. Macam ni. Okey. Okey. So selesai dah lah kita punya jurnal belian, jurnal pulangan belian, jurnal jualan dan jurnal pulangan jualan. Okey. Sekarang kita nak beralih pula kepada buku tunai. Okey, yang ini tadi kan kita tengokkan apakah dokumen yang berkaitan dengan penerimaan tunai dan pembayaran tunai. Ada banyak dalam senarai tadi kan? Uh -huh. kita dah tengok tadi. Okey, sekarang Ah nampak tak banyak urus niaga yang melibatkan tunai dan cek. So yeah. kalau tunai kita akan rekodkan ke dalam kolom lah. Kalau dia kata cek kita akan rekodkan ke dalam kolom bank. Okey, ini sebelah debit. Okey, sebelah sebelah kiri ya eh, kita panggil debit. Kan, kanan ke kiri? Ah debit lah. Debit. debit yeah. Okey. Dan ini kredit. Mm -hmm. Okey, di sebelah debit ni kita akan rekodkan duit yang kita terima ataupun duit masuk. Betul. Okey, manakala di sebelah kredit kita akan rekodkan apa? kita akan rekodkan apa yang kita bayar ataupun duit keluar. Duit keluar. Okey. Okay, sekarang cikgu nak tunjuk step by step macam mana cara nak tutup buku tunai. Okey, sekarang ayat ni dia agak complicated sedikit. So cikgu minta murid-murid tolong perhatikan betul-betul macam mana cara nak tutup buku tunai. Okey, so step yang pertama Okey, nampak tak warna biru tu? Okey, kita kena tinggalkan sebaris kosong. Okey, di bawah butir yang paling akhir. So, butir yang paling akhir dalam buku tunai kita ialah gaji. Kan kita nampak 28 hari bulan tu gaji tu dia adalah butir yang terakhir. So, kita kena tinggalkan satu baris kosong di bawah gaji tu tadi. Okey. Kemudian, step yang kedua. Okey, kita ada angka dekat situ yang diwarnakan 5,853. Okey, mana cikgu dapat angka tu? Okey, macam ni. Kita tengok, kita tengok tunai dahulu. Kita nak selesaikan kolom tunai dahulu. Okey. So kalau kita tengok tunai di sebelah debit, kita ada 5000 dengan 853. So bila kita jumlahkan dia, kita tambahkan dia, kita akan dapat jawapan 5853. Manakala di sebelah kredit, kita tengok kolom tunai. Kita hanya ada satu item sahaja iaitu belian yang berjumlah 560. Jadi kalau kita jumlahkan tunai di sebelah kredit, jumlahnya ialah 560 lah. Okey, uh -huh. sekarang kita tengok antara tunai debit dengan tunai kredit. Yang mana angka dia lebih besar? Debit. Debitlah iaitu 500 eh, 5853. Jadi kita kena letakkan angka yang lebih besar di bawah tu di, di kedua-dua jumlah tunai di bahagian bawah tu. Okey, kita nak totalkan nanti so kita letakkan angka yang besar di bahagian jumlah di bawah tu. Okey. Kemudian Seterusnya, okay, maksudnya dekat dekat sebelah debit kita akan letakkan 5853. Dekat sebelah kredit kena follow lah. Yeah. 5,853 juga. Okey, next. Okey, kemudian apa yang berlaku? Okey, kemudian kita tengok tadi. Dekat sebelah debit memang dah cukup kan 5,853. Yeah tapi tapi dekat sebelah kredit kita cuma ada 560 saja. Jadi kita kena cari berapakah baki tunai yang masih tinggal dalam perniagaan kita. Uh -huh. So macam mana caranya? So kita kena ada satu angka yang bila kita tambahkan dengan 560 dia akan dapat jawapan sama macam dekat debit 5853. Uh -huh. Okey, so ataupun cara yang mudah macam mana? Kita ambil je 5853 ni kita tolak, kita tolak dengan, dengan 560. Dengan ha pandai wah ni. Okey, kita tolak dengan 560. So kita akan dapat jawapan 5293. Okey. So kita akan tuliskan apa dekat tarikh? Sama juga kita akan tuliskan hari terakhir dalam bulan Julai iaitu 31 dan butir dia apa? Baki HB. Baki HB ialah baki hantar bawah. Okey, so kita dah dapat dah. So apa maksud 5293 ni? Maksudnya ialah itulah tunai yang masih tinggal dalam perniagaan kita pada 31 Julai. So tunai ni nantilah yang akan kita bawa ke bulan Ogos. Yeah. So, bila kita nak start August, kita akan start dengan RM5,293. Uh -huh. Okey. Sekarang kita buat proses yang sama untuk kolam bank pula. Okey. Kita tengok bank. Sama juga macam mana step dia tadi. Kita mula dengan jumlahkan dulu uh, bank di bahagian debit dan juga bank di bahagian kredit. So, kalau kita tengok bank dekat debit, kita ada RM32,000. Kita tambahkan dengan RM2,300. So berapa jumlah dia? 34,300. Okey, kemudian di sebelah kredit kita ada 300 800, 1,350 dan 5,200. Jadi kalau pelajar totalkan jumlahkan semua bank dekat bahagian kredit ni, jawapan dia ialah 7,650. Uh -huh. yang tu jangan tulis kat mana-mana lah. Aa, kita cuma nak tahu je berapa kan jumlah dia, 7,650. So siapa yang lebih besar? 7650 ke ataupun 34300. Hmm. Ah ha, of course lah 34300 kan. Betul. So angka yang lebih besar kita akan letakkan sebagai jumlah di bawah kedua-dua belah. Uh -huh. Okay. So sekarang kita akan cari baki HB untuk Column Bank pula. Ha, okay. macam mana caranya tadi? Kita kena ada satu angka bila kita tambahkan angka tu dengan empat angka yang dah sedia ada ni, jawapan dia mesti kena dapat 34300. Okey, so pelajar-pelajar boleh kiralah guna kalkulator. Okey, mm -hmm. now kita tengok jawapannya berapa. Ha, itu jawapannya. 26,650. So, bila 26,650 ni kita tambah dengan 300. Oh, sorry. Kita tambah dengan 800. Kita tambah dengan 1350 dan kita tambah dengan 5200. Maka jumlahnya akan tambah pula dengan 26,650 ni. Maka jumlahnya ialah... 34000 3300. Okey cikgu dah tersalah. Sekejap ya. Okey. Okey. So dah. Okey dah. Maksudnya apa? Sekarang berapakah baki tunai kita yang masih ada di bank pada 31 Julai? Berapakah baki uh, baki tunai yang berada, uh, baki tunai di bank? Uh -huh. Okey, pada 31 hari bulan. Okey, bakinya ialah 26650. Maksudnya dalam bank perniagaan kita masih ada duit sebanyak 26650. Okey. Step yang seterusnya. Okey. Step yang seterusnya ialah okey. bila kita dah settlekan kita punya kolam tunai, kita dah selesaikan kita punya kolam bank, sekarang kita nak buat apa? Kita nak kira ada tak diskaun diberi di sebelah debit, ada tak diskaun diterima di sebelah kredit. Kalau ada, maka kita kena jumlahkan di bawah juga. Sama macam kita jumlahkan yang tadi tu. Okey. Mm -hmm. So kalau kita tengok dalam soalan ni, diskaun diberi ada satu iaitu RM77 So kita totalkan dapat 77 lah. Okey. Manakala diskaun diterima di sebelah kredit kita ada RM45. So kita totalkan kita dapat RM45. Yang ni sebab dia ada satu diskaun diberi dan satu diskaun diterima. Kalau ada lebih daripada satu kita jumlahkan. Mhm. Okey, so dah dah complete dah kita punya uh, kita punya jumlah dekat bawah tu semua dah selesai. So seterusnya ialah Ha, nampak tak anak panah tu? Okey, apa kita nak buat dengan anak panah tu? Okey, sekarang baki hantar bawah untuk tunai dan baki hantar bau untuk bank kita kena pindahkan ke bulan ogos pula yeah. kan kita kan dah berada di 31 Julai dah dah bulan terakhir dah hujung bulan so yes dah hujung bulan so kita nak masuk bulan yang baru itu Ogos 1 so kita kena bawa masuklah yang 5293 tunai dengan 26650 bank ni tadi kita kena pindahkan ke Ogos 1 dan cara nak pindahkan dia dia mesti kena bersilang mm -hmm. okey kalau baki HB tu berada di sebelah kredit Maka baki yang bulan Ogos nanti tu, baki awal Ogos tu akan berada di sebelah debit. debit. Ha, Okey. So sekarang kita tengok jawapannya. Ha, macam tu jawapannya. Okey. Mm -hmm. Kita just bawa turun dan kita tuliskan tarikh Ogos 1. Okey. Kemudian kita tuliskan butir baki BB. BB maksudnya bawa ke bawah. Mm -hmm. Okey. Dan kita pindahkan tunai 5293. Kita masuk ke kolam tunai dekat sebelah debit ni dan kemudian angka bank yang 26650 tu kita akan pindahkan ke dalam kolom bank di debit dengan jumlah yang sama. Ya. Yeah. Okey, maka selesailah kita punya catatan penutupan. Kita dah imbangkan buku tunai kita. Kita dah kenal pasti dekat mana kita punya kedudukan tunai dan kita dah kenal pasti dekat mana kedudukan bank kita. Okey, okay. jadi cikgu walaupun ada banyak kolom walaupun ada banyak butir untuk akaun yang lain, uh -huh. apa yang kita perlu bawa ke bawah adalah tunai dan bank sahaja kan yes, cikgu? Ya saja. Ya yes. sebab ini semua yang dicatatkan tu maksudnya kita dapat duit daripada mana uh -huh. dan kita bayar ke mana. Okey. Okey, ayat tu semua dah kita dah kira-kira-kira so inilah jumlah yang masih tinggal. Okey, okay, kita ada 5293 tunai di tangan dan kita ada 26650 tunai di bank. Mhm. Mm okey, so okay. selesai buku tunai kita. Semua so, murid atas talian macam mana? Faham tak, Cikgu ajar? Okey. Faham. Faham. okey. Kita nak pastikan mereka masih ada di sini, Cikgu. Ah, ha, betul. Ha. Okey, okay, okay. jom kita sambung, Cikgu. Okey, kita sambung yang seterusnya. Okey, ini adalah yang terakhir iaitu buku tunai runcit. Okey, apakah itu buku tunai resit? Kita nak rekodkan semua urus niaga dengan amount yang kecil. Okey, yang tidak sesuai menggunakan cek untuk bayar. So apa antara uh, belanja yang menggunakan jumlah yang kecil? Okey, macam yang kita tengok dekat dalam ni, dia uh, pem, apa tu? Peniaga membeli kertas A4 dan pen penanda. Okey, harganya ialah RM35. Okey, so kita akan guna buku tunai runcit. Kemudian upah mencuci pejabat dengan harga RM80. So kita akan gunakan buku tunai runcit. Pinjaman Davis, ah, Davis ni mungkin pekerja lah. Okey uh -huh. dia nak buat pinjaman dan pinjaman dia sikit. Dia nak pinjam RM100 saja. So kita akan rekodkan dalam buku tunai runcit. Dan kemudian dia ada surat berdaftar. Okey kita nak post surat berdaftar. Dia punya kos ialah RM60. So yang kecil-kecil tu semua kita akan rekodkan ke dalam buku tunai runcit. Selain daripada tu apa? Kita ada... Ah, contoh bayaran parking, ataupun kita nak beli uh, nak nak completekan kita punya pantry kita beli teh kopi gula ha, semua tu kita akan pakai duit daripada buku tunai runcit. runcit. Okey. So, sebelum tu sebelum kita nak uh, kita nak buat jumlahkan semua laju yang ada, kita nak imbangkan buku tunai runcit kita ni dan kita nak rekodkan rekruitment. Ha, buku tunai runcit ada satu istilah namanya rekruitment. So, apakah rekruitment itu? Jom kita hmm. tengok sama-sama. Okey. Dalam buku tunai runcit, kita ada satu sistem yang kita panggil sebagai sistem panjang. So, apakah yang dimaksudkan dengan sistem panjang? Iaitu jumlah yang telah dibelanjakan dalam tempoh tersebut akan digantikan semula untuk mendapatkan jumlah asal. Okey, pada setiap awal bulan, tunai atau cek akan dikeluarkan untuk tujuan rekruitment mengikut jumlah wang yang telah dibelanjakan. So maksud dia dekat sini, okay, kalau dalam sebuah perniagaan tu, ada accountant yang jaga uh, tunai dan bank tadi yang yeah. kita record dalam buku tunai. Ada seorang lagi accountant dia cuma jaga buku tunai runcit. Dia handle buku tunai runcit ni. So uh, buku tunai runcit setiap awal bulan dia kena ada jumlah yang sama. Dia kena satu jumlah yang fix. Okey, mm -hmm. kalau kita kata kalau kita kata 30 eh 300 pada awal bulan 300 So nanti bila sepanjang bulan tu guna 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 okey lepas tu kita akan kira berapa baki yang masih tinggal dan berapakah yang telah dibelanjakan. So nanti mm -hmm. next month okey uh, akauntan yang jaga tunai dengan bank tadi tu dia akan top up uh, dia akan top up tunai runcit yang dah berkurang tu tadi yang telah dibelanjakan tu dia akan top up jumlah yang sama supaya setiap awal bulan buku tunai runcit akan sentiasa 300. Ya. Ah uh, itu yang kita panggil sebagai recoupment. Recoupment. Uh -huh. Okey. Jadi sebelum kita nak teruskan dengan membuat latihan untuk soalan ini cikgu, uh -huh. kita nak bagi mereka di rumah untuk berehat seketika. Wah faham kau ni dia macam oh, bermain dengan minda kita. Jadi Wani nak bagi anda berehat seketika dan kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM. Kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Dan kita masih lagi bersama dengan cikgu kita, cikgu Islina. Dan enam murid dari dua sekolah yang berbeza hari ini untuk kita belajar prinsip perakaunan buku catatan pertama siri 2. Jadi dah banyak yang kita belajar hari ini. Dan sekarang ini, di segmen terakhir ini, kita nak pergi kepada apa cikgu? Okey kita nak pergi kepada uh, buku catatan pertama yang terakhir iaitu buku tunai runcit. Mm -hmm. So dekat buku tunai runcit ni nanti kita nak belajar macam mana cara kita nak menjumlahkan semua laju yang ada kemudian kita nak imbangkan dia dan kemudian kita nak record recoupment. Baik. Okey uh, tadi cikgu dah terangkan kan apa itu sistem panja mm -hmm. iaitu satu sistem di mana uh, buku tunai runcit itu akan uh, dikembalikan jumlah yang asal sebanyak mana yang telah dibelanjakan tu tadi. So every month uh, awal bulan tu buku tunai runcit akan ada satu uh, jumlah yang fix yang memang dah tetap. Kalau dia dah set 300, so every month kena 300 lah top up supaya jadi balik 300. Dan belanjakan and then top up balik supaya jadi balik 300. Okey, sekarang kita tengok contoh lah. Okey, yang ni tadi cikgu tunjukkan. Ha, yang ini contoh buku tunai runcit. So, nampak macam dah siap. Tapi sebenarnya kita tak jumlahkan lagi uh, laju-laju tu. Okey, dan kita nak imbangkan dia. Jadi, cikgu nak minta bantuan siapa ya? Untuk tolong cikgu Uh, jumlahkan laju-laju. Oh, okey. Okey, Azim. Azimlah, Azimlah, Azim Silakan tangan. Kesilah, Azim. Okey, baiklah. Pertama, kita kena jumlahkan semua kolom yang ada. Iaitu kolom penerimaan, kolom pembayaran dan kolom analisis bayaran. Okey, kena jumlahkan semua. Okey, kita jumlahkan semua kolom. Iaitu kolom penerimaan, pembayaran dan analisis bayaran. So, analisis bayaran dekat sini ada empat kolom yang terdiri daripada alat tulis, pos, belanja pejabat dan pelbagai. So macam mana cara kita nak jumlahkan? Senang je tekan kalkulator. Ah ha, kan. Mm -hmm. Okey, so kita akan rekodkan penerimaan adalah 300. Okey, pembayaran tu berapa? Ah nanti kita tengok jawapan dia berapa ya pembayaran tu. Okey, okay, manakala analisis bayaran, so setiap satu tu cuma ada satu saja uh, apa tu belanja yang telah uh, berlaku, alat tulis sebanyak RM35 boss 60 belanja pejabat 80 dan pelbagai lah 100. So itu step yang pertama kita jumlahkan dahulu semua laju yang ada. So kita tengok jawapan dia. Ah itu dia. Okey. So untuk penerimaan 300, untuk pembayaran 275 dan uh, inilah analisis bayaran daripada mana datangnya 275 tu daripada pecahan-pecahan inilah. Okey, so bila kita jumlahkan kita akan dapat jawapan dia 275. So apa maksud 275 tu? Itulah buku tunai runcit yang telah digunakan sepanjang bulan Julai. Hmm. Okay, so sekarang next step. Okey, Azim, macam mana kita nak buat step yang seterusnya? Ha, Azim boleh jawab lagi tak? Boleh cikgu. Okay, good. Seterusnya kita kena letak dekat garis bawah sekali. Tarikh 31. Butirnya bagi HB ataupun bagi hantar bawah nilai RM25 di kolom pembayaran. Macam mana saya dapat RM25? 300 tolakkan dengan RM275. Hmm. Okey. Okay. Azim kata, next step ialah kita akan masukkan tarikh Julai 31. Ya. Okey, kemudian dekat butir kita akan rekodkan baki HB. HB. Baki hantar bawah. Dan kemudian kita akan masukkan berapakah jumlah tunai runcit yang masih tinggal. Okey, setelah kita belanjakan sebanyak 275. Asalnya kita ada berapa? Kita ada RM300. Kita dah belanjakan sebanyak 275 So, berapakah yang masih berbaki, masih tinggal? Iaitu RM25. So, yang RM25 tu kita kena record dalam kolom pembayaran macam ni. Haa, macam tu. Uh -huh. Okay. Okay, selepas kita dah recordkan RM25 tu tadi, kita kena jumlahkan di kedua-dua belah. So, maksudnya penerimaan kena ada 300 Pembayaran juga kena ada RM300. So, sama-samalah dia kena seimbang. So, maksudnya apa? Nanti bulan depan kita kena top up balik, kita kena top up balik tunai runcit yang telah digunakan iaitu 275 tadi tu untuk menjadikan ianya sem balik semula kepada angka asal dia, iaitu 300. Mm -hmm. Okey, so sekarang Azim, boleh tak teruskan next step dia apa? Next step dia kita kena bawa RM25 tu ke bulan hadapan, iaitu 1 Ogos dan kita kena buat recruitment di mana kita akan dapat sama ada tunai ataupun cek. Um Tunai atau mocak ni kita gunakan untuk top up balik jumlah yang telah dibelanjakan. Ya ini RM275. Okey. okey okay, Azim. Terima kasih Azim. Okey, thank you Azim. So dia kata kita akan top up balik kita record cara record dia macam ni. Okey. Yang RM25 tu tadi, okey kita kena turunkan. Okey maksudnya itulah baki tunai runcit yang masih tinggal. So kita kena bawa dia ke bulan Ogos lah. Okey so sekarang kita punya tunai runcit hanya tinggal RM25 saja. So apa yang kita kena proses seterusnya? Ah yang kat sinilah kita kita, kita kena kata kita record recruitment. Kita kena tambah balik duit sebanyak mana yang telah dibelanjakan supaya dia punya baki awal tunai runcit sama je menjadi 300 balik semula. Mm -hmm. Okay. Okey. So dekat sini kita akan letakkan dekat bahagian baki uh, di bawah baki BB tu tadi. Oh, tak nampak. Okey. Okey dekat bawah tu kita akan top up sebanyak 275 Okey pada tarikh Ogos 1 dan butirnya ialah sama ada bank kalau uh, kalau pengurus akaun yang jaga buku tunai runcit ni dapat cek, so kita akan gunakan dia akan rekod sebagai bank lah tapi kalau dia dapat tunai dia akan rekod sebagai tunai, tunai. okey so maksudnya kita faham RM25 adalah baki tunai resit daripada bulan lepas dan RM275 adalah uh, jumlah yang ditop up semula supaya tunai runcit kembali kepada jumlah yang asal iaitu RM300 Uh -huh. ah, okay. So, selesailah semua kita dah rekodkan ke empat-empat empat buku catatan pertama. Okay. Uh, iaitu jenil am, jenil khas, buku tunai dan buku tunai runcit. Okey, jadi kita dah belajar banyak benda dalam buku catatan pertama hari ini. Dan akhir sekali cikgu, sebenarnya buku tunai runcit ni lah kalau uh, perniagaan kecil-kecilan dapat tengok sama ada mereka ada untung atau rugi dalam uh, perniagaan mereka pada setiap bulan tu. Betul tak cikgu? Uh, dia sebenarnya buku tunai runcit ni sebenarnya dipanggil sebagai petty cash. Petty cash. Uh, yeah. Petty cash. Akan uh -huh. jumlah kecil. Memang dibelanjakan untuk jumlah yang kecil-kecil sahaja. Uh -huh. uh, kalau jumlah yang besar, kita akan record dia dalam buku tunai. Kita dah tengok tadi kan buku tunai. Ah, yeah. uh, Yang ini buku tunai tunai runcit. Alright. Okay. Jadi itu dia kalau siapa yang nak buka bisnes diri lepas ni kena kuasai buku catatan pertama dulu. Betul ya cikgu? Betul Wani. Okey uh -huh. jadi itulah dia pembelajaran kita hari ini dalam subjek prinsip perakaunan buku catatan pertama siri 2. Jadi Wani nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Islina binti Bakar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putra Perdana Pucung Selangor atas ilmu yang telah dikongsikan hari ini. Dan kepada semua pelajar di atas talian, Kak Wani ucapkan terima kasih kepada Muhammad Amirul, Muhammad Syazwan, Hafiz Edwan, Abdul Azim, Faris Danish dan juga Amar Hakim. Kak Wani doakan agar anda berjaya mencapai cita-cinta cinta-cinta pun boleh cikgu. Cita-cita anda yang anda ingini dan menjadi seorang pelajar kebanggaan cikgu Islinah dengan belajar prinsip perakaunan dan dapat markah yang cemerlang. Okey. Dan lepas ni ha, lepas kita dah penat belajar akaun, lepas ni kita nak teruskan dengan subjek pemprosesan makanan sebentar saja lagi dalam sukses SP PM 2021. Jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Dide TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Siti Nur Haiza binti Zainal, ibu kepada Khairul Izzah Naimi binti Khairul Naim yang merupakan pelajar Sekolah Agama Menengah Bandar Baru Salat Tinggi saya berharap dan mendoakan agar anak saya Khairul Izzah dan rakan-rakannya berjaya memperolehi keputusan yang cemerlang di dalam subjek prinsip perakaunan untuk SPM 2021 ini. Saya juga berharap mereka semua akan memperolehi keputusan yang cemerlang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Nasrah binti Sujani, Ibu kepada Muhammad Naim bin Zainal Abidin Anak saya merupakan pelajar dari Ma'had Integrasi Tafiz Selangor Sabah Bernam Anak saya merupakan calon SPM 2021 dan mengambil mata pelajaran prinsip perakaunan saya mendoakan agar anak saya Muhammad Naim serta rakan-rakannya dapat melakukan yang terbaik dalam mata pelajaran prinsip perakaunan serta mata pelajaran yang lain dan dapat mencapai kecemerlangan dalam peperiksaan SPM yang akan datang. Saya juga mendoakan agar semua calon SPM 2021 dipermudahkan dan mendapat kecemerlangan. Pasti boleh.